yang nyata ialah anak-anak buah Chow Kuai Lam seperti mendapat tonik baru. Pemain-pemain tidak ternama. Radhi. Amiza. Cantik. Lambungan. Hasil Mustafa gol. Itulah kelebihan Hasil Mustafa. Melakukan libatan. Inilah satu trademark kepada Hasil Mustafa. Gemuruh Serum Darul Aman Alosa. Menyambut gol. Kita perhatikan sekali lagi. Hasil Mustafa. Terlibas masuk menewaskan Alim Nafi. Dari Kelantan mempunyai peluang untuk menyamakan kedudukan melalui sepakan percuma terus. Apakah mampu mereka melakukan sesuatu melalui peluang yang dimiliki ini? Ahmad Sobri sudah pun bersedia. Dimitri Kalkanov dan Hasyim Mustafa berada di sana. Antara mereka, Hasyim, gol! Gracias.